Okey, Assalamualaikum geng. Nak update berkenaan dengan Pak Coy sawi hak saya tanam guna kaedah hidroponik hari tu. Dah, kejap. Alright, ni dia. Okey, ni Pak Coy dah. Pak Coy ni berusia 20 hari selepas pindah. Ni insya-Allah dalam 2 minggu lagi boleh jadi kot. Kita boleh tuai lah kalau tak ada gapo gak. Boleh start menuai. Jadi kita akan pindah pula masuk benih baru. Boleh dah nak semai. Tak, boleh semai benih baru dah ni. Nanti kutik ni basuh dia punya bekas hidroponik, masuk ke pokok yang baru. Okey, ni bahagian bawah. Ni bahagian atas. Alhamdulillah semua segar-segar. Okey, ni sawi ni dah. Ni sawi. Sawi. Lepas tu belah sini Pak Coy. Lepas tu adalah sesak sikit ni. Salad ke lettuce apa tahu ni. Ada sesak sikit atas tu. Jadi perkembangan dia untuk 20 hari setara ni. Daun comel. Dak pokok pun alhamdulillah subur molek. Boleh dikatakan sekata dia punya pembesaran dia. Sekata. Ni bahagian bawah pun nampak macam sekata comel. Comel bakar. Okey, jadi kalau siapa hak rasa malas dah nak main dengan tanah, tak boleh main dengan air pula. Main dengan air ni tak payah dah. Cuma buat bekas ni je lah. Buat bekas ni. Buat bekas ni. Lepas tu guna bajet AB. Settle. Semai masuk ke dalam ni je. Lepas tu nanti tambah lah ke pekat teh baja. Tak, dari minggu ke seminggu tambah kita naik ke. Lepas tu kita tunggu je lah hasil. Macam ni saya tak perlu nak pantau sangat dia. Kira senang lah. Ya, hidroponik ni senang. Jadi kalau siapa nak mencuba hidroponik, okey, digalak ke. Sebab jimat masa, jimat tenaga, tapi hasil dia tengok. Memang comel. Tengok dia punya batai-batai daun dia. Alhamdulillah segar dah, gemuk-gemuk comel belaka daun-daun dia apa. Batai dia apa. Segar. Macam awak beli di pasar raya. Kemang comel lagi daun. Jadi kalau siapa nak terah hidroponik, boleh terah. Tak. Kalau tak tahu nak start ke mana, boleh komen. Kita akan kongsi-kongsi macam mana kita buat. Saya pun tak pandai juga. Cuma saya terah ni menjadi dah saya kongsi lah gapo saya buat. Siapa hak nak apa ni nak tahu lebih lanjut berkenaan hidroponik ni, boleh komen bawah. Gitu.